الرحمن الرحيم. الفعل الماضي kata kerja yang telah berlaku, past tense. Okay, kata kerja yang telah berlaku, past tense. Okay, sebelum ni kita dah belajar present tense al-fi'lul mudhari'. Sekarang kita tengok al-fi'lul madhi, kata kerja yang telah berlaku, past tense. Okay, mengikut juga kepada ad-dhamair, kata ganti nama. Okay, kata ganti nama. Huwa, huma, hum, hiya, huma, hunna, anta, antuma, antum, anti, antuma, antunna, ana, nahnu. Okay, sebagaimana yang kita belajar pada fi'il mudhari', bahawa apabila berubah kata ganti nama, maka berubahlah struktur ataupun kata kerja. Okay. Untuk fi'il madi, penambahan yang berlaku pada kata kerja ialah melibatkan penambahan yang hujung ni, ya. Yang hujung. Okay, yang inilah. Alif, waw alif, ta berbaris mati, ta berbaris atas alif, ta, na. Okay. Ta, tuma, tum, ti, tuma, tunna, tu, na. Okay. So, awak, bila awak tengok kepada kata kerja ni, okay, kataba ialah kata asal. Okay, awak boleh tengok perkataan kataba ni di dalam kamus. Okay. So, inilah dia kata asal ataupun root word. Untuk huwa. So dalam kataba ni ada kata ganti nama huwa. Okay, so dia bermaksud apa? Dia telah menulis. Okay, fi'il madi, jadi mesti ada terjemahan telah, ya. Dia telah menulis. Okay, kemudian awak nak tukarkan kepada dia berdua telah menulis. Huma kataba, tambah apa? Alif. Okay. Kemudian mereka semua hum, tambah apa? Waw alif, katabu. Okey. Kemudian hiya, dia perempuan, katabat, tambah ta berbaris, mati. Okey, katabat. Huma katabata, tambah ta alif. Hunna na, katabna. Anta ta, katabta. Antuma katabtuma, tambah tuma. Antum katab tum, tambah tum. Anti katab ti, tambah ti. Antuma katab tuma, tambah tuma. Antunna katab tunna, tambah tunna. Ana katab tu, tambah tu. Nahnu katabna, tambah na. Nun berbaris atas dan alif. Okey, kalau awak perhatikan, bermula daripada katabna, okey, hinggalah kata benda yang ini, huruf terakhir sebelum huruf tambahan itu berbaris mati. Okey, huruf terakhir sebelum huruf tambahan, iaitu huruf ba lah. Okey, ni kata asal. So, huruf ba lah adalah huruf terakhir. Jadi, formulanya ialah huruf terakhir sebelum huruf tambahan. Ini huruf tambahan, ya. Okey, huruf terakhir sebelum huruf tambahan berbaris mati. Okey, ini daripada kata benda sampai kata benda yang ini. Alright? Okey, satu lagi yang perlu awak beri perhatian ialah waw alif ini. Okey, sebagaimana yang saya bagi tahu sebelum ini, apabila ada huruf waw berbaris mati, okey, sebelumnya mesti berbaris depan. Katabu. Okey. Begitu juga kalau alif ni. Kataba. Tapi ini tak nampak sangat sebab asalnya adalah kataba. Kataba. Okey. Yang ini kena bagi perhatian lah. Waw berbaris mati, sebelumnya baris depan. Okey. Katabat tak ada masalah. Katabata pun tak ada masalah. Yang inilah awak kena ingat, ya.